Dan saya juga nak ulas sikit pasal tadi YB Idris cakap pasal Ura eh YB. Hari ini apa yang berlaku di kampung Sungai Baru tuan-tuan di Kuala Lumpur. Ini saya nak ulas sikit lah. Itu adalah prelude kepada Ura ni tuan-tuan. Kalau dia boleh buat begitu di kampung Sungai Baru tanpa Ura. Kalau Ura ini diluluskan 10 kali ganda lebih teruk daripada itu. Haa. Dia alur ni pun nanti tuan-tuan. Kalau uran mereka boleh ambil tanah itu dan halau kita keluar. Di Kuala Lumpur dah jadi begitu. Kita buat rumah untuk anak cucu. Silap air bulan tiba-tiba dia declare tanah itu untuk dia acquire dan kita kena keluar. Dan pada apabila kita tengok kampung Sungai Baru. Mereka salahkan siapa tuan-tuan? Salahkan kajian lepas eh selakan kajian perikatan nasional ini saya nak cakap sikit dalam TikTok ini dalam Facebook mereka tengah tengok ini saya nak cakap pada mereka dia kata apa dia kata land acquisition act itu akta pengambilan tanah itu di gazette section 8 oleh kerajaan perikatan nasional dia cakap macam itu iaitu tahun 2021 eh sampai kesian datuk sri Syahidan mana datuk sri Syahidan? Teruk dia kena balun tuan-tuan eh. Okey, saya nak cakap sikit lah. Akta itu ataupun Land Acquisition Act itu pada ketika itu apabila diwartakan Section 8 itu maka title itu dipegang oleh kerajaan tuan-tuan oleh pejabat tanah dan galian sementara urusan pampasan ini diuruskan so title kertas itu kerajaan yang pegang belum lagi bagi pada pemaju. So, kalau kerajaan yang pegang title itu, maka kerajaan juga boleh buat keputusan sama ada nak bagi balik kepada owner atau kerajaan develop sendiri, betul? Ha. Tapi apa yang berlaku tuan, -tuan selepas itu? Selepas itu, tiba-tiba satu hari ada pihak ini bagi geran kepada pemaju terus. Saya nak bagi tuan-tuan tahu bila geran kepada pemaju ini dibagi. Bulan April 2024. Geran kepada pemaju ini dibagi pada bulan April 2024. Bila geran pemaju dah dapat, kajian anda tak boleh buat apa. Kalau geran itu masih ada dengan pejabat tanah dan galian possession itu, kita boleh buat sesuatu. Kerajaan boleh panggil balik